Kita tengok satu lagi WB Kita ada dari Besut Besut minta Menteri Dalam Negeri menyatakan Rasional Kementerian mengklasifikasikan dakwaan yang amat berhormat Perdana Menteri menerima wang tidak diaudit daripada seorang tokoh perniagaan sebagai sekadar isu audit dan pentadbiran parti dan perbezaan kes berkenaan dengan kes-kes terdahulu yang menyaksikan parti-parti politik disiasat atas dakwaan serupa. Kes apa ni WB? Saya tidak semestinya gemarlah dengan cara Ahli Parlimen Besut ni berbahas okay, yeah. daripada penggal yang awal lagi pun. Yeah. Sebab uh, beliau mula-mula menjadi Ahli Parlimen satu penggal dengan saya yang penggal 2013-2018 lah. Dan kali ini pun kerana dia suka menjerit. Hmm. Tapi soalan ini, soalan yang orang kata hard hitter yang um, saya selalu mengambil Uh, pendirian, mm -hmm. don't shoot the messenger mm -mm. hanya kerana soalan ini daripada uh, ahli parlimen besut yang kita mungkin tidak berkenan dengan cara dia. Mm -hmm. Tapi yang dia tanya ni betul-betul uh, soalan yang relevan. Mm -hmm. Latar belakang dia ialah uh, ini 5-6 bulan yang lepas Viral satu video yang dirakam secara rahsia hmm. uh, ketua cabang PKR Wangsa Maju jugalah ha. yang uh, masa pada ketika itu bergelumang dengan kontroversi kerana dia ada laporan polis terhadapnya yang memalsukan tanda tangan bendahari cabang dia mengenai penyata kewangan. Hmm. Yang bendahari itu buat laporan polis. Hmm. Dan sepatutnya kes itu dah jadi kes jenayah lah. Mm -hmm. Jadi tidak cukup dengan yang itu. Saya ingat lepas itu ada lagi video yang dia dirakam menyatakan yang uh, yang Bahumat Perdana Menteri mendapat wang daripada seorang tokoh mm -hmm. taikun besar negara mm -hmm. tapi wang itu takkan nak masuk akaun. Yeah. Jadi uh, tidak diaudit. Uh, dan um, konteks video itu ialah daripada situlah dia dapat wang kan. Dan uh, yang terkini ialah um, um, PKR saya dimaklumkan uh, membuat keputusan untuk menggantung selama satu tahun. Hmm kita tak dengar lah sama ada ada siasatan ataupun tindakan uh, dari segi undang-undang lah. Uh, jadi soalan ini memang soalan yang pertinen lah. Uh, sebab kes kalau kalau laporan polis yang dibuat oleh bekas bendahari dia yang yang menuduh dia memasukkan tanda tangan itu, yeah. saya ingat itu ialah kes yang berkepentingan awam. Mm. Kita pun nak tahu apa mm. keputusannya. Mm -mm. Uh, Walaupun urusan parti, tapi berkepentingan awam. Tak, tak. dia dia sebenarnya uh, dia ada dua perkara, ni kan. Mm. Satu yang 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 laporan polis terhadap pemalsuan tanda tangan. Mm. Yang itu ialah kes jenayah. Ha. Je. jadi itu eh uh, itu forgery, mm -hmm. clear cut forgery lah. Mm -hmm. Kecuali kalau laporan uh, siasatan polis mengatakan benda itu tak betul. dan mm -hmm. saya saya rasa dari segi undang-undang kalau forgery ni clear cut yes. yeah, nah. Jadi yang itu dah satu satu perkara lah. Mm -hmm. Satu lagi perkara yang yang lebih penting ialah kerana tetapi Sri Anwar sudah tentu imejnya ialah beliau terpaling anti rasuah. Yeah. Jadi bila perkara ini nama beliau sendiri disebut. Ya, ya. Jadi um, kalau di negara-negara lain sudah ada siasatan panjang lah. Hmm. Tapi di sini akhirnya pihak berkuasa kita tak dengar apa-apa. Malah bila sampai ke peringkat PKR pun ia hanya di nampaknya tidak seriuslah. Hmm. Ha, kan? nah, jadi kalau kalau contohnya Uh, ketua cabang PKR itu, dakwaan dia terhadap Datuk Seri Anwar itu palsu. Dia pandai-pandai hmm. buat sendiri. Sepatutnya dia dah kena pecat daripada parti. Hmm. Uh, jadi bila gantung itu, uh, sama ada uh, dawaan dia itu benar, <laughs> kan? Hmm. Ataupun kalau tak benar, jadi kenapa tindakan yang diambil itu macam acah tak acah. Hmm, betul ha. juga. Jadi sebab itu uh, saya tabik spring jugalah kepada ahli parlimen Besut ini kerana menanyakan soalan yang bullseye. Hmm. Ha, sebab kita tak boleh nak shoot the messenger hmm. dan kalau ada lah orang-orang PKR yang marah semua ni kan. Hmm. Seperti yang saya sebut tadi lah, kita jangan nak dengar benda-benda yang manis sahaja. Kita kena dengar juga benda yang tak manis. Hmm. kan Kudis itu kalau tidak dirawat lama-lama, dia akan merebak. Hmm. Jadi kalau dalam kes ini, dia ada dua perkara yang sepatutnya clear cut. Mm -hmm. Satu ialah soal Pemalsuan tanda tangan mm -hmm. Clear, card. Clear card Jadi apa tindakan yang diambil Tak dengar apa-apa mm -hmm. Kedua soal tuduhan uh, Dato' Sri Anwar Yang mm -hmm. berhormat Perdana Menteri Menerima wang mm -hmm. uh, Yang tidak diaudit audit mm -hmm. uh, Dari seorang tokoh perniagaan Taikun besar mm -hmm. Kalau perkara itu tuduhan palsu Pecat daripada parti Dan ambil tindakan mm -hmm. uh, Jadi kalau tak palsu Uh, lagi berbahaya lah hmm. kerana, kerana pihak berkuasa kena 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 sesak lah kan. Hmm. Tapi akhirnya saya ingat mungkin uh, mungkinlah PKR berharap perkara ini akan hilang begitu sahaja hmm. dan tapi sebab itulah ahli parlimen besut dia pick up bullseye. Hmm. Walaupun soalan 26 lah. Hmm. Walaupun tak naik lah tak soalan naik. 26. <laughs> hmm. Okay baik YB, saya rasa itu untuk segmen um, standing order kita. Hmm, kita hmm. terus ke segmen yang macam biasalah. Hmm. Hidup keras YB. So hmm. kita tengok apa macam-macam isu keras lah pada minggu ini. Terus oh, minggu ni banyaklah isu keras. Ya, yeah, ini banyak sebenarnya. Yeah. Tapi kita mulakan uh, the first one uh, elephant in the room lah. Mm -hmm. uh, berkaitan dengan keganasan di sekolah meluas selepas satu, satu selepas satu, satu. Uh, saya rasa ramai dah tahulah apa yang berlaku uh, beberapa hari ini. Uh, cuma dalam komen YB, bila kita tengok saja perkataan yang paling banyak dijumpai adalah rotan. Rotan. Mm. Uh, bila orang bagi komen je rotan hmm. dan ini juga ialah uh, ahli politik lain yang uh, juga sentuh termasuklah ahli politik yang kedua paling populis di dunia itu Akmal Saleh pun cakap pasal rotan dia cakap pasal rotan ya rotan ha. ha. jadi saya nak tanyalah YB ni pakar diagnosis isu adakah diagnosis? siapa yang bagi uh, title pakar diagnosis isu ni saya saya fikirlah <laughs> Okey, okay, saya tarik balik. <laughs> tarik balik. Ah, ha, saya tarik balik. Okey, ah. Ha. Adakah diagnosis uh, sebab rotan ni sebenarnya hmm. betul dari segi correlation atau causation dia dari isu ni? <laughs> um, saya tengok, ya lah macam-macam reaksi lah. Reaksi awal kalau di parlimen itu ialah um, kita perlu rotan, kita perlu tegas, mm -mm. dan kita perlu hukum. Mm -mm. Macam mana. Saya juga lihat reaksi uh, Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar. Yeah. Reaksi dia uh, dia kembali kepada uh, handphone, smartphone. Ya, oh, ya. Yeah, yeah. uh, kan, yang itu yang hmm, dia katakan. Hmm, Jadi hmm. kalau ikut uh, maklum balas awal Datuk Seri Anwar itu, kabinet akan membincangkan mengenai smartphone. Oh, okay. Ada tanda-tanda, beberapa tanda-tanda lah sama hmm. ada Um, murid sekolah atau pelajar sekolah lepas ini tidak dibenarkan membawa smartphone Itu satu memang okay. tak boleh bawa smartphone ya, boleh bawa right, mm. kan mm. tapi mungkin juga berkaitan dengan yang disebut oleh uh, menteri komunikasi yeah. lah uh, saudara Fahmi Fazil yang yang telah pun mengumumkan kan bahawa eKYC, EKYC akan dilaksanakan untuk um, platform media sosial mm, -mm. Saya tak nak komen yang yang itu secara terperinci dahulu lah sebab baik. kalau perasan saya tak bagi reaksi langsung mm. atas beberapa sebab lah baik satu saya juga seorang bapa mm. dan saya tahu bahawa membesarkan anak sekarang ini memang mencabar, mencabar. tidak sama dengan zaman saya muda dulu lah kita hidup dalam dunia yang bersambung. Mm -hmm. uh, Sambung. Maksudnya kanak-kanak um, zaman sekarang mereka boleh melihat dan membandingkan semua yang berlaku di seluruh dunia. Mm. Jadi maklumat itu beribu kali ganda lebih banyak berbanding dengan masa saya membesar dahulu lah. Jadi um, macam mana pun kita perlu mengambil kira bahawa um, itu realitinya mungkin hmm. juga berkait dengan yang yang uh, Datuk Seri Anwar sebut pasal handphone semua tu cuma saya kalau saya ada pandangan saya ialah kita tak boleh menongkah arus okey maksudnya dunia ini memang bersambung hmm. jadi apa-apa yang kita buat untuk menghad Kan, saluran maklumat hmm. itu saya tak rasa akan berkesan. Hmm. Uh, jadi itu mungkin uh, kita melatah untuk uh, menguruskan simptom bukan hmm. bukan uh, soal root cause. Kan? Hmm. Itu yang pertama. Um, yang yang kedua ialah saya ingat semua yang berlaku kebelakangan ini um, ialah reflection masyarakat kita. Okey. This is us as a society. Hmm. Ha, jadi sebab itu, saya tahulah ada orang mungkin ingat bila ada kes macam ini saya orang yang pertama akan hentam menteri, menteri pendidikan Fatlina kan? lah. hmm. <laughs> ataupun kementerian pendidikan. Hmm. Uh, saya ingat menghentam kementerian pendidikan dan menteri pendidikan semata-mata itu yeah walaupun sedap untuk melepaskan geram mm -hmm. sekarang tetapi dia mungkin bukan penyelesaiannya lah mm -hmm. kerana isu ini adalah isu masyarakat. Mm -hmm. Setiap ahli politik itu adalah ibu bapa. Mm -hmm. uh, setiap guru juga ibu bapa. Jadi uh, sebelum kita sampai kepada soal <coughs> macam mana perkara ini berlaku di sekolah mungkin yang paling sesuai lah, setiap ibu bapa ni kita kena cermin diri kita dahulu. Hmm. Kau belum kahwin, belum, uh, belum kahwin, kau mungkin tak faham lah hmm. kan. Sebab, iyalah, um, yang kita kena tanya ialah, berapa banyak kita menghabiskan masa dengan anak-anak kita? Hmm. Berapa banyak sebenarnya perangai hmm. kita, Sikap kita, ketelanjuran kita itu bagi kesan dan pengaruh kepada anak-anak kita tanpa kita sedar. Mm -mm. Berapa banyak kita tahu sebenarnya apa yang berlaku dengan anak-anak kita. Mm -mm. Dan saya sendiri, antara banyak-banyak perkara itu, itu antara kelemahan yang saya rasa uh, saya perlu perbaiki dari semasa ke semasa. Saya rasa saya tidak menghabiskan masa yang cukup dengan anak saya. Hmm. Sebab itu cuma saya bernasib baik sedikit lah kerana uh, saya dan isteri buat keputusan yang perlu berkorban itu isteri saya. Jadi hmm. sebab itu isteri saya meletakkan jawatan bekerja dan menjadi suri rumah sepenuh masa kerana pandangan kami ialah perlu ada seorang ibu atau bapa yang 100% berada dengan anak. Hmm, ha, tapi baik. masalahnya berapa orang yang sanggup satu berkorban seperti itu? Keduanya yang sanggup uh, maksudnya daripada double income hmm. household hmm. menjadi single income household. Lah. Hmm. Jadi saya tahun 2017 itu dah buat keputusan bersama. Dia bukan keputusan yang mudah lah. contohnya, hmm. lah, kan contohnya kan. Um, macam isteri saya dia berkelayakan sama macam saya hmm. balik luar negara kerja di bank kan ijazah yang baik uh, dan daripada ada kerjaya tiba-tiba tidak ada pendapatan langsung dan tidak ada kerjaya hmm. dia orang yang ada pendapatan dengan sendiri ni untuk tiba-tiba langsung tak ada pendapatan dan tak ada kerjaya hmm. belajar susah payah masa kecil hmm. dia tak mudah tau dan hmm. apa hak saya sebagai suami untuk minta dia berkorban. Mm -mm. Karena dia yang kena berkorban bukan yeah, saya yang kena yeah. berkorban tau kan. Yeah, yeah. Tapi a uh, ialah itu keputusan yang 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 kami buat bersama. Mm. Saya ada kemampuan untuk buat begitu. Mm -hmm. Sebahagian besar daripada keluarga di Malaysia tidak ada kemampuan begitu kan. Jadi mm -hmm. mereka memerlukan um, dua dua orang bekerja. Mm -hmm. Jadi sebab itu ada yang ibu bapa yang yang kalau boleh lah anak ni kalau boleh sampai pukul 6 lah duduk kat sekolah. Mm -hmm. Ha jadi itu pun berbahaya. kerana mudah untuk ibu bapa tetapi uh, di mana garis pemisahnya yang tanggungjawab membesarkan anak ini telah berpindah kepada guru. Mm -hmm. ha, jadi di sebelah sekolah pula. Mm -hmm. uh, guru pun akan rasa bahawa eh sekarang ni kami tak boleh rotan tak boleh tegur mm -mm. kalau terlebih sedikit nanti ibu bapa marah kan uh, jadi uh, tak apalah kami yang buat tak tahu sajalah mm -mm. ada guru yang yang uh, memang berprasaan begitu ada juga guru yang mungkin memang tak nak ambil tahulah mm -mm. uh, cuma masalah kita sebagai masyarakat ialah dia sangat mudah untuk menuding jari kepada orang lain. Hmm. Kalau ibu bapa uh, mudah untuk generalization. Apa bahasa dalam bahasa Melayu generalization eh? Uh, jangan bagi generalisasi. <laughs> ha. umum. memukul rata. Memukul rata. Ha. Okay. masyarakat kita dia mudah untuk pukul rata semua. Hmm. Ha. Guru kalau boleh dia pukul rata semua macam itu. Hmm. -mm. Uh, ibu bapa pula pukul rata macam ini kan Dia mm -hmm. sebenarnya jauh lebih rumit Dan saya uh, lebih Yalah pada ketika ini Sementara kita menunggu lebih banyak maklumat mm -hmm. Dan saya menasihati diri saya Daripada 2-3 hari yang lepas yeah. Jangan cepat melatah dan cepat menghukum Dan cepat membuat kesimpulan Kerana mm. isu ini Sangat rumit, lebih rumit daripada isu ekonomi. Hmm. Kalau apa-apa pun, yes benarnya ialah lambang dan terjemahan kita sebagai sebuah masyarakat. Maksudnya, memang betul masyarakat kita sekarang lebih kasar, uh, lebih mudah untuk menghukum, lebih mudah untuk menuduh, lebih mudah untuk percaya kepada sesuatu perkara sebelum disemak. Hmm. Sebab itu kalau tengok kes yang berlaku di uh, yang kena tikam di bandar utama yeah. tu kan uh, uh, ibu bapa terpaksa membuat uh, kenyataan media hmm. supaya cukup-cukuplah sebarkan perkara-perkara yang tak betul hmm. bagilah ruang kepada mereka untuk melalui tempoh yang susah ini kan orang kita sangat mudah percaya dan terima bulat-bulat, lebih sensasi lebih baik, hmm. ya? Itu orang dewasa. Orang dewasa ini adalah ibu bapa kepada anak-anak. Jadi hmm. kalau itu sikap ibu bapa. Jadi kita nak marah anak-anak kita kerana dia mudah terpengaruh. Yang hmm. orang tua ni pun mudah terpengaruh dengan sesuatu perkara. Dia tak husnul zan, dia tak semak dulu, dia tak. Dia tak um, fikir dan pertimbangkan dengan baik. Jadi pandangan saya kalau itu ibu bapa unit keluarga, kalau itu masyarakat, tapi anak-anak kita kita nak suruh jadi malaikat. Susahlah. Ya, <laughs> Susah. kan? Susah. eh. Ha, itu dari segi masyarakatlah. Yeah. Kemudian daripada sekolah. Okay. Eh. Sudah tentu ada macam-macamlah. Ada yang kata kita kena peraturan. Mm hmm. Uh, ada yang, uh, apa lagi pandangan selain daripada rotan? Banyak sekarang ini suruh rotan, rotan, suruh rotan. Suruh rotan, kembalikan rotan. Kembalikan rotan. Hmm. Saya tak pasti sebenarnya sama ada kalau kita kembalikan rotan semata-mata. Mm -hmm. uh, uh, saya ingat rotan itu ialah perlambangan. Mm -hmm. kan? Maksudnya guru mesti diberi kebebasan untuk mendidik. Hmm. Mendidik itu maknanya Mesti ada elemen menghukum ha. Jadi bentuk hukuman yang macam mana Tapi dalam bahasa mudah Orang kata rotan hmm. lah. Tapi mendidik ini Pada pandangan saya lah Bukannya 100% menghukum okay. Kalaupun ada elemen menghukum hmm dia belum tentu dapat menyelesaikan masalah kerana masalah itu berlatar-belakangkan masyarakat yang saya sebut tadi. Hmm. Memang masyarakat kita sekarang ini berbeza daripada zaman kami kena rotan dulu. Hmm. Ibu bapa kami tak macam yang ada sekarang ni. Hmm. Mereka ni dulu kalau orang kampung, dia tak komen pun. Dia tak ada pun pandangan-pandangan kritis, hantam orang, tak ada. Se Seingat saya besar lah, mak ayah saya kan, hmm. mak ayah saya ni tak pernah ada opinion pasal benda lain pun. Hmm. Dia hidup simple, dia cari makan, hmm. dia jaga anak dia, itu je. Hmm. Dia tak ada komen pasal orang itu, ini, semua komen, dia, tak ada. Hmm. Jadi masyarakat telah berubah latar belakang itu, hmm. Uh, dia tidak lagi apple to apple Jadi hmm. kalaupun dulu guru boleh rotan, boleh sepak hmm. Tapi sebenarnya latar belakang masyarakat Masa itu berbeza dengan yang ada sekarang hmm. Jadi sebab itu Elemen mendidik dan elemen menghukum itu betul satu komponen. Hmm. Tapi ia hanya satu komponen, bukan seratus hmm. peratus komponen. Kan? Hmm. Jadi uh, kalau contohnya sekolah, guru-guru dibenarkan untuk merotan, hmm. kan? uh, macam mana pula tindak balas masyarakat dan ibu bapa? Kalau ibu hmm. bapa, uh, sikap sebahagiannya atau segelintirnya ialah Uh, menyerahkan bulat-bulat ataupun anak tak boleh sentuh mm -hmm. ataupun dia mungkin tidak bermuhasabah berapa banyak masa dia habiskan dengan anak dia mm -hmm. macam mana kita mendidik anak kita pun mungkin dia tidak akan menyelesaikan masalah. Lah. Jadi mm -hmm. um, elemen menghukum itu satu perkara kan. Mm -hmm. Cuma kalau kita tengok bagaimana sistem yang berbeza-beza di negara yang berbeza-beza mm -hmm. kan. Kerana Masalah ini bukan sahaja masalah di Malaysia lah di masalah hmm. di negara lain kan hmm -hmm.